Selamat petang, salam sejahtera. Terima kasih kerana bersama dengan saya di Nazilin Unity Channel. Saudara-saudara sekalian, ini satu lagi pendedahan daripada SPRM berkaitan dengan projek yang pernah dilaksanakan semasa pentadbiran Muhyiddin Yassin. Ramai netizen mula mempersoalkan. Sejauh mana projek-projek yang dilaksanakan semasa pentadbiran Muhyiddin Yassin sebenarnya ber, uh, berimpak tinggi dan berjaya kerana saban hari kita dikejutkan dengan beberapa pendedahan-pendedahan daripada SPRM khususnya dana-dana dana-dana yang telah di uh, peruntukan semasa pentadbiran Muhyiddin Yassin seperti Penjana dan juga Janawi bawah. Yang terkini telah disahkan bahawa tiga individu telah diraman direman empat hari di Terengganu berkaitan dengan satu projek yang telah pun dilaksanakan ataupun inisiatif yang telah dilaksanakan semasa Muhyiddin Yassin menjadi Perdana Menteri yang diberi nama Penjana. Tiga individu termasuk seorang wanita direman empat hari bermula hari ini hingga Jumaat bagi membantu siasatan berhubung kes tuntutan palsu terhadap pertubuhan keselamatan sosial perkeso Dokumen tuntutan itu membabitkan jumlah lebih RM250,000 dikemukakan kepada perkeso di bawah pelan jana semula ekonomi penjana 2.0. Perintah reman terhadap semua suspek yang berusia antara 29 hingga 37 tahun itu dikeluarkan penolong kanan pendaftar mahkamah Norina Maludin. Penahanan mereka bagi membolehkan siasatan lanjut mengikut Seksyen 11 Akta Suruhanjaya Pencegahan Rasuah Malaysia SPRM 2009. Sebelum Mereka sebelum ini ditahan di kompleks SPRM kira-kira jam 3 petang semalam ketika diminta hadir untuk memberikan keterangan. Difahamkan, tiga suspek masing-masing terdiri daripada dua pengurus syarikat di sebuah syarikat yang menjalankan perkhidmatan sumber kemahiran manakala seorang lagi suspek iaitu lelaki berusia 29 tahun adalah pemilik syarikat komputer syarikat yang menjalankan perkhidmatan sumber kemahiran ini dipercayai mengemukakan tuntutan palsu lebih RM170,000 antara tahun 2020 hingga 2021 Manakala syarikat komputer itu pula mengemukakan tuntutan palsu berjumlah lebih RM85,000 antara 2021 hingga 2022. Suspek pertama dan ketiga akan ditahan di lokap SPRM Terengganu manakala suspek kedua iaitu wanita berusia 37 tahun pula ditahan di lokap Ibu Pejabat Polis Daerah Kuala Terengganu. Saudara-saudara sekalian, ini sesuatu yang memang uh, membawa kepada satu pendedahan luar biasa kepada kita semua. Selain daripada itu, satu lagi uh, berita yang kita terima ialah uh, butir mata palsu empat individu ditahan SPRM. Saudara Suruhanjaya Pencegahan Rasuah Malaysia SPRM menahan tempat individu selepas disyaki mengemukakan borang pengesahan pekerja yang mengandungi butiran matan palsu berjumlah kira-kira RM250,000 kepada perkeso. Dipahamkan individu daripada dua syarikat berbeza itu dikesan melakukan penyelewengan penjana 20.0 walaupun penama yang dikemukakan bukan pekerja syarikat berkenan. Sumber berkata, keempat-empat suspek itu iaitu dua lelaki dan dua wanita berusia 29 hingga 63 tahun itu ditahan kira-kira jam 3 petang di kompleks SPRM Terengganu ketika diminta hadir memberikan keterangan individu keempat ialah lelaki pemilik syarikat komputer berusia 29 tahun syarikat yang menjalankan perkhidmatan sumber kemahiran ini dipercayai mengumumkakan tuntutan palsu kira-kira lebih RM 170 ribu pada 2020 dan 2021. Serikat komputer itu pula mengemukakan tuntutan palsu berjumlah lebih RM85,000 pada 2021 hingga 2022. Sementara itu, pengarah kanan siasatan SPRM Datuk Seri Hisamuddin Hasim ketika dihubungi mengesahkan penahanan mengesahkan kes disiasat mengikut section 18 Akta SPRM 2009 keempat-empat suspek akan dibawa ke Mahkamah Session Kuala Lumpur pagi esok bagi permohonan remon sekian dulu untuk kali ini, jangan lupa ikuti terus ulasan selepas ini Selamat malam, salam sejahtera ini satu pengumuman yang paling menggemparkan oleh Anwar Ibrahim keputusan Anwar Ibrahim ini pastinya membuatkan orang-orang kaya yang ada di Malaysia mula kecut hati, kecut pikiran dan tak berani lagi mau menentang Anwar Ibrahim saya fikir keputusan ini sepatutnya sudah lama dibuat supaya lebih berlaku adil. Apabila hari ini disahkan Anwar Ibrahim kata tidak ada lagi tiada lagi subsidi elektrik untuk untuk rumah orang kaya. Wow, tahniahlah kepada kerajaan kerana telah mula memikirkan cara untuk menjimatkan wang negara. Yalah kan, kalau orang kaya pun dapat subsidi elektrik sama dengan orang miskin, apa bezanya? Itu adalah kurang bijaksana. Datu Sri Anwar Ibrahim berkata, isi rumah yang menggunakan elektrik pada jumlah yang amat tinggi tidak lagi akan menikmati subsidi daripada kerajaan. Perdana Menteri berkata, rumah perseorangan yang penggunaan elektriknya sangat tinggi, umpama rumah itu guna tiga kipas dan empat penyaman udara, maka mereka harus membayar kos sebenar dan tidak menikmati subsidi. Maknanya, B40 dan M40 tiada kenaikan tarif elektrik, tetapi rumah-rumah yang menggunakan elektrik yang tinggi akan dikenakan bayaran ikut pas harga pasaran. Ini kena faham, tiada kenaikan bagi 90% rakyat tetapi bagi rumah-rumah yang menggunakan elektrik berlebihan termasuk penggunaan penyaman udara yang banyak akan ada kenaikan tarif kata Anwar lagi. Sebelum kita teruskan ulasan malam ini jangan lupa tinggalkan komen anda. Apa pendapat anda dengan tindakan kerajaan untuk memberhentikan subsidi elektrik untuk rumah orang kaya? Adakah anda juga bersetuju seperti saya bersetuju ataupun anda mempunyai idea yang lebih baik. Kerana saya fikir ini salah satu pembezaan kepada orang kaya dan orang miskin. Selain daripada itu supaya subsidi elektrik yang ada sekarang adalah menjadi lebih bersasar. Fokusnya lebih tertumpu kepada orang-orang yang benar-benar perlu iaitu orang-orang miskin atau B40 M40. Manakala orang-orang yang berkemampuan tinggi yang kaya raya memang sepatutnya tidak perlu pun bantuan subsidi tersebut. Kalau tidak, apalah gunanya subsidi itu? Saudara-saudara sekalian, apa pendapat kamu? Adakah inisiatif kerajaan untuk mengurangkan subsidi ini ataupun untuk menetapkan kelola baikkan kewangan Malaysia ini berjimat cermat ini akan mampu menangani atau membaiki ekonomi Malaysia? Kalau Anda setuju, sila tinggalkan komen Anda. Ini kena faham kata Anwar Ibrahim. Tiada kenaikan 90% rakyat. Sebenarnya apa yang berlaku ini tidak melibatkan 90% rakyat yang ada di Malaysia. Ianya hanya melibatkan kira-kira 10% saja daripada rakyat yang ada di Malaysia. Dan ianya hanya berkat berkait atau terkait kepada rumah-rumah yang kaya raya yang menggunakan elektrik berlebihan termasuk penggunaan penyaman udara yang banyak beliau berkata demikian pada sidang media selepas mempengerusikan mesyuarat majlis tindakan ekonomi negara M10 hari ini yang turut hadir Menteri Ekonomi Rafizi Ramli Perdana Menteri Anwar Ibrahim bagaimanapun tidak menyatakan bila penyelerasan kadar tarif ekonomi akan dilaksanakan atau jumlah penggunaan yang akan dikategorikan sebagai penggunaan amat tinggi. Mengulas lanjut, Anwar berkata, kerajaan telah memulakan langkah pensasaran subsidi pada awal tahun ini dengan menolak cadangan kerajaan lalu untuk menaikkan harga elektrik. Jadi bermaksud cadangan Anwar ini adalah lebih baik daripada cadangan kerajaan lalu iaitu menaikkan harga elektrik. Jadi rupa-rupanya Tindakan Anwar ini lebih baik berbanding menaikkan harga elektrik. Apabila harga elektrik dinaikkan, semua orang akan terkena terpalit sama walaupun kata ada subsidi, tapi kerajaan yang rugi. Kerana apabila harga kenaik elektrik naik, yang rugi itu ialah kerajaan. Bayangkan berapa banyak jumlahnya subsidi yang perlu ditutup oleh kerajaan untuk membantu rakyat miskin. Tapi dengan adanya subsidi bersasar ini yang mana orang-orang kaya, rumah-rumah orang kaya tidak lagi diberikan subsidi ini, ini lebih mudah pelaksanaannya dan lebih mudah difahami. Manakala orang-orang yang miskin tak perlu risau kerana tidak ada perubahan langsung di dalam jumlah uh, elektrik yang mereka perlu bayar. Jadi saya berpendapat betullah seperti yang dibuat oleh Ma, uh, Ali Anwar ini iaitu cadangan untuk menaikkan harga elektrik oleh kerajaan lalu perlu ditolak dan cadangan untuk pelaksanaan uh, penolakan ataupun pemberhentian subsidi kepada rumah-rumah orang kaya itulah yang lebih tepat. Jadi kita kekalkan harga elektrik bagi M40 dan B40 dan hanya dikenakan kenaikan kepada kilang-kilang besar melainkan yang ada kaitan dengan pertanian atau perniagaan kecil dan sederhana PKS kata Anwar lagi. Pada Februari lalu, Menteri Sumber Asli Alam Sekitar dan Perubahan Iklim Nik Nazmi Nik Ahmad melaporkan bahawa kerajaan memperuntukkan RM10.76 bilion bagi menampung subsidi bil elektrik untuk pengguna demos domestik dan pengguna bukan domestik kategori voltan rendah. LV bagi tempoh 1 Januari hingga 30 Jun 2023 yang meliputi pengguna daripada perniagaan mikro kecil dan sederhana, restoran, kedai runcit, bengkel kecil serta pengguna dalam kategori pertanian seperti petani, penternak dan pekebun. Dengan pemberian subsidi berkenan seramai 9.5 juta pengguna elektrik yang mewakili 99% daripada keseluruhan penggunaan di semenanjung Malaysia tidak akan terkesan dengan kenaikan kos bahan api penjana elektrik. Menurutnya, tarif elektrik disemak setiap 6 bulan melalui mekanisme pelepasan kos tidak seimbang ICPT dengan mengambil kira kos bahan api dan kos penjanaan lain bagi tempoh 6 bulan kebelakang. Kos ICPT bagi tempoh Julai hingga Disember 2022 adalah sebanyak RM16.16 bilion bersamaan dengan kadar secara 27 sen per kilowatt jam yang sepatutnya dilepaskan pada semua pengguna bagi tempoh Januari hingga Jun. Namun begitu kerajaan telah bersetuju untuk hanya melepaskan secaj 20 sen per kilowatt jam sahaja kepada pengguna industri dan komersial bagi tempoh 1 Januari hingga 30 Jun ini. Saudara-saudara, itulah dia satu keputusan daripada Anwar Ibrahim yang terbaik. Sekian dulu untuk kali ini. Jangan lupa tinggalkan komen anda share video ini. Malaysia kita punya, kita jaga sama-sama cintai Malaysia ku. Bye-bye.